What's up guys? Okay, lama dah kita dah jumpa kan? Hari ini aku nak share pasal barang yang aku beli dekat Shopee. Di kipas ada RGB 3 biji. Gaming Freak Rainbow LED PC Fan. Ni rupa dia. Nampak? Tiga biji tu dah biji. Cuba cek. Ada remote. Ada wire. Oh, wire. Ada screw. Ada kipas. Aku ada tiga. Takkan dia bagi empat? Dia bagi empat lah. Ada free. Okay, ni fan controller. Dapat support up to 10 fan dia control. Skru lagi. Lagi dua pair. Sorry guys sebab bunyi agak bergema. Sebab studio aku ni belum siap lagi. Dia punya untuk absorb sound, reflect apa semua tu belum cukup. So layan dululah bunyi bergema ya. Okay, jom tengok macam mana cara nak pasang dia pula. Okay guys, so ni keempat-empat kipas tu. Suci cantik dulu. Okay, first thing first. Ni, dia punya fan controller. Dia ada fan 1, fan 2, fan 3 sampai fan 10. Yang dia ada connector macam ni. Kita sambung dekat ni. Balik. Nah, ni. Dia ada macam apa nama ni, shape masuk sama juga, next fan masuk, next fan lagi masuk, next fan lagi masuk. So kita dapat fan. Lepas tu untuk dia punya main power pula, yang ni pergi ke power supply PC korang. Yang ni pula dia punya fan power. Masuk sini. Eh mana? Okay. Shape ni kat atas. So, ni lah setup dia. Korang nak tengok macam mana lampu dia? Okay, tu kena tunggu untuk next video pula. Sebab aku nak explain apasal aku beli kipas-kipas ni semua. Dan apa fungsi dia dekat PC aku nanti. So tu untuk next video. So kepada yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Kalau sudi share tu share, like, komen ke apa ke. So jumpa lagi di video akan datang.